Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim menegaskan beliau tidak akan bertolak ansur dalam usaha membersihkan Malaysia dan menyelamatkan bangsa daripada tindakan individu yang merompak kekayaan negara. Anwar berkata beliau mengarahkan kerajaan supaya menyelamatkan negara daripada pemimpin-pemimpin yang menggayakan diri dengan merompak harta kekayaan negeri. Itu tekad saya, senang susah saya hadapi, kalau nak jatuhkan kerana saya lawan rasuah silakan. Tetapi saya tidak akan bertolak ansur daripada bersihkan negara ini dan selamatkan bangsa kita dan negara kita daripada tindakan orang yang merompak kekayaan negara. Bukan sedikit dan ini termasuk pimpinan yang ada dalam kerajaan, baik menteri dalam kalangan kerajaan negeri EXO. Kena ingat saya arah SPRM Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Apa? Ambil tindakan kepada siapa saja yang melakukan rasuah, terutama setelah kita bagi amaran. Dia buat juga lagi. Katanya ketika berucap melancarkan program Semarak Tambun Cinta Al-Quran dan menghadiri majlis berbuka puasa di Masjid Al-Ittihadiyah di Ipoh hari ini. Anwar berkata beliau tidak terlibat dalam kes mahkamah melibatkan bekas Menteri Besar Perlis Datuk Seri Azlan Man. Apabila kita ambil tindakan melawan rasuah, kita zalim. Bukan saya ambil tindakan saudara. Ini yang paling akhir mantan Menteri Besar Perlis. Saya bukan sesat. Bukan saya buat laporan ke SPRM, kata polis, katanya. Azlan mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session di Kangar Perlis hari ini terhadap 5 pertuduhan berkaitan tuntutan palsu bagi kemudahan cuti seberang laut yang berjumlah lebih RM1.18 juta antara 2013 dan 2017. Sementara itu Anwar memberi contoh kepada Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN juga perlu mengutip cukai termasuk daripada individu yang kaya dalam usaha menyelamatkan negara daripada kehilangan hasil. Lembaga Hasil Dalam Negeri kutip cukai daripada semua. Ini kalau dia tu orang kaya berbilion-bilion harta, dia tak bayar cukai. Kalau bayar, dia bayar sikit. Yang orang biasa kena bayar cukai seperti biasa mengikut ketetapan. Inilah yang kita harus betulkan. Jadi saya sebut perkara ini kerana apa kaitan dengan Ramadan. Ramadan ini disiplin diri, soal nilai, soal akhlak yang saya ungkapkan sebagai madani, katanya.